Okay, so I akan repeat balik semula. So okay, I akan terus klik view. Okay, masuk ke view balik. Dan I pilih top Okay, pilih top dulu sebab I nak lukis keratan rentas dia dululah. Okay, ingat masa kita nak buat apa-apa kerja, selalunya kita akan gunakan top view okay, dan 2D wireframe visual style. Okay, so kita akan draw dulu keratan rentas dia. Kan tadi I ada masukkan 2 keratan rentas tadi. Okay, 2 bulatan macam ni. Okay, lepas tu kita akan region kedua-duanya. Okay, so kita kena type REG, enter. Okay, kita type REG, lepas tu kita tekan enter. Dan kita akan region kedua-duanya, ni dan ni. Okay, dan tekan enter. Okay, lepas tu kita akan subtract dia. Okay, kita akan type SU, enter. Okay, dan kita akan klik dekat luaran dia ni, objek di luar dia kat sini, tekan enter. Dan kita akan klik objek di dalam dia, tekan enter. Okay, so kita akan tengok kita punya circle has been subtracted bila kita tukar visual style kita ke conceptual. Okay, dan kita tukar view kita ke front. Okay, kita tukar view kita ke front. Okay, ini memang I dah tukar view I ke front. Pastikan you berada di front view. Okay, pastikan you berada di front view. Okay, nanti you akan draw path menggunakan polyline. Okay, so you kena zoom out sikit. Sebabnya you nak draw polyline tu besar. So I memang ada zoom out. Mouse scroll down, okay, to zoom out. And I click polyline ya. Nampak button polyline ni. So I click button polyline. I click dan click untuk straight lah. Lepas tu I kena type A, enter. Okay, I type A, enter. Nanti dia curve macam ni. Okay, I click. Okay, lepas tu I type L, enter. Okay, nanti dia memang straight macam ni. Okay, lepas tu I tekan escape. Okay, I tekan escape. Okay, so macam mana? Dah buat tak polyline tu? Polyline tu dah jadi tak? Ada lukis polyline tu. Okay, kalau you dah lukis polyline tu, you bolehlah ke top view semula. Okay, dan terus ke SE isometric view. Okay, dan boleh sweep kan Okay, kalau nak sweep ni, you kena type S, WEEP, enter. Okay, nanti you kena klik dalam region putih ni, tekan enter. Dan klik dekat path dia ni. Okay, so baru dia jadi. Nampak macam ni? Boleh buat.